Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai gang, selamat petang. So, hopefully siapa yang menonton cikgu semua berada dalam keadaan sihat. Sebelum tu cikgu nak test, dengar cikgu tak? Clear tak apa yang cikgu tengah cakap ni? Dengar suara cikgu ke? Oh, sepertinya boleh tinggi sikit. Dengar suara cikgu ke sekarang? Okay, hopefully boleh. Okay, so actually cikgu hari ni nak explain tajuk electrolysis. Okay, dengar? Ha, dengar. Hai, annyeong. Kenapa kat sini tak keluar komen orang? Okay. Okay, hai. Oh, cikgu nak hai dulu. Hai Auni, Amirul Hakim, Waalaikumsalam. Hai Shafira, lama tak jumpa. Hai Fazira. Okay, dengar eh. Okay, so ini cikgu saja pilih tajuk ni. So siapa yang untuk SPM, KBSM, KSSM, dua-dua boleh. Sebab KSSM Form 5 pun dia dah belajar tajuk elektrokimia kan. So nanti dia akan masuk tajuk tu. Okay, so ini adalah trial MRSM 2019. Okay, soalan yang diberikan oleh student. Waalaikumsalam Azrul, hai. Okay, sihat. So sweet. Alhamdulillah, cikgu dah makin sihat. Atau berkat doa korang semua, alhamdulillah cikgu dah sihat. Okay, jom. Hai, Waalaikumsalam Azri. Okay, jom kita sambung eh. Okay, student selalu tak faham bila dia dah combine macam ni. Sebelum tu cikgu ceritakan dulu lukisan ni dekat awak eh. Okay, so dia bagi gambaran dekat sini. Okay, P dengan Q, dua-duanya adalah elektrod. Okay, dua elektrod ni dicocok dekat bawah ni. Right, dekat bawah ni dia bagi leburan plumbum dua iodida. So cikgu tulis dalam bahasa Melayu dulu eh. Okay, so adalah benda ala dalam ni. So cikgu pun lukis. Lukis biar awak lagi nampak kan. Okay, sekejap. Okay, so adalah benda kat dalam ni. So elektrod yang dibagi kat sini adalah dua-dua sama. Dua-dua adalah karbon. Dua-dua adalah karbon. Elektrod karbon eh. Dia pergi ke atas pula. Okay, elektrodnya dua-dua adalah karbon. Which is, okay, panaskan otak sekejap petang-petang ni. Cikgu saja nak tanya, kalau awak ada karbon ni, dia adalah logam ke bukan logam? Ha, permulaan. Setelah sekian lama tidak buat live. Hai semua orang, hai. Okay, cuba. Kalau awak ada elektrod, elektrod dia dua-dua karbon. Cikgu cocok kat situ kan? So, dia logam ke bukan logam? Nombor satu, benda tu penting. Sementara cikgu betul je lukisan ni. Comot. Karbon, dia logam ke bukan logam? Elektrod, karbon. Dua-dua ni sama. So, dia adalah genius. Dia adalah bukan logam kan? Well done. Hai Hilmi. Lama tak jumpa korang kan? Okay, good job. Okay, so sekarang ni macam ni pula. Dekat atas ni pun dia bagi. Okay, dua ni dia letakkan wayang macam ni. Dia kena-kena sajalah kan. Pusing-pusing macam ni. Dia ingatkan kita rasa susah tapi sebenarnya tak pun. Kita lagi genius kan? Okay, disambung dekat sini. Wayang, sini ada bateri panjang pendek. R dengan S pula. So, dua-dua ni pun dia bagi, dua-dua adalah karbon. So, cikgu tarik macam mana? Cikgu tarik dua-dua kat tepi ni boleh? Kat sini dengan kat sini. Dua-dua ni adalah karbon eh. Okay, karbon. Oh, bila karbon dia adalah bukan logam. Cikgu minta permission in Malay eh. So, cikgu tulis kat sini adalah BL, bukan logam. Dan ini pun bukan logam. Okay, settle kat situ eh. Okay, kena pula dekat sebelah sini. So, dekat sebelah sini, kita kan dah selalu nampak elektrod, lepas tu elektrolit ataupun benda yang ion-ion tu mesti kat bahagian bawah. Tapi peliknya cikgu yang ini dibuat terbalik macam ni. Tak apa. Sampai bacaannya macam ni, jangan takut. Okay, dia macam ni tau. Oh! Wow, dia terbang betang-betang ni. Okay, dia macam ni tau. Dekat atas ni, dia penuh. Okay, dia penuh macam ni. Penuh sampai kat sini sebenarnya. Kat sini penuh. Penuh dengan apa?
penuh dengan yang ini yang dia dah isi. 1.0 mol DM negatif 3 asid hidroklorik. Ha, sampai situ okey ke? Okey, boleh. Hi, hi Yusuf. Okey. So sekarang cerita dia macam ni. Okey, the bigger picture is cikgu ini bawah elektrokimia, dia adalah elektrolisis ke sel kimia. So nombor satu, gang genius. Tengok, dua-dua elektrod dia sama. Ini dua-dua karbon, ini pun dua-dua karbon. So which mean bila sama dia adalah elektrolisis, kan? Ha, so dua-dua ni elektrolisis. Okey, tu nombor satu. Yang kedua adalah, kita tengok kat sini. Okey, cikgu listkan untuk awak biar awak nampak, eh. Dekat sini ada bateri. Okey, cikgu kembangkan dulu. Cikgu ajar awak tips. Leburan plumbum 2 iodida, bahasa Inggeris molten plumbum 2 iodide. So, cikgu buat dekat sini tau dia punya ion tu. Ha, so cikgu susun macam ni. Okey, sekejap cikgu buat macam ni, eh. Cikgu buat sinilah. Okay, iodida, cikgu buat I minus. Macam ni, I minus. Kalau plumbum, PB, charge dia 2 plus. Ha, kita buat satu-satu dulu. Listkan, keluarkan apa yang ada. Macam tu, eh. Okay, plumbum 2 iodida. Cikgu ada dalam ni, ha, dalam air ni ada PB 2 plus dengan I minus. Leburan tu maksudnya dia tak ada air, kan? Ha, dia maksud lembut tu adalah plumbum dengan iodida tu cikgu panaskan dia clash. Ha, macam tu. Oh, sini ada panaskan. Cikgu buat dia panas. Okay. Alright. Bahagian atas ni pula yang air banyak-banyak ni dia isi asid hidroklorik. So bila kata asid hidroklorik dia ada tak solution kat situ? Okay, tak ada. So jadi cikgu letak ion dia. Ha, cikgu banyak yang lukisan kat sini. Okay, tak apa. Sekejap cikgu buat, eh. Dia ada H plus dengan dia ada OH minus. Okay, H plus. Alah, nampak eh, nampak eh. H plus, Cl minus. Okay, bila kata dia adalah asid hidroklorik, maksudnya dia tu dah masuk dalam air. Ha, ada campuran air dalam tu. Okay, jadi ada ion siapa kalau dalam air? H plus dengan lagi satu. Ha, cuba fikir dan cuba komen. Cikgu kan suka cakap dengan awak. Okay, air ada H plus dengan ada ion lagi satu. Ha, hai, hai Izzat Mustaqim. Ha, hai Yusuf, pandai Yusuf. Yes, genius. Aku H plus dengan OH minus. Well done. Okay, wow, ni belum belajar lagi dah power. Baguslah aku. Okay, so dia ada H plus dengan OH minus. Cikgu pandai minus sekejap, eh. Okay, so dia ada H plus, dia ada OH minus juga sebab dia ada air. Mana cikgu nak susun, eh? Cikgu padam sekejap boleh? Cuba balik. Dia ada Cl minus dengan OH minus. H plus dengan H plus. Okay. Right. Ha, maksudnya kita dah nampak ada ahli. Ada 4 orang ahli dekat bawah ni. Okay, 2 ni. Bawah ni ada 2 orang, ke atas ni ada 4 orang, kan? Ha, cikgu Halim H plus H plus ada 2. Ah, tak apalah. Okey. So sekarang ni bila kita dah nampak ada ion-ion tu yang bergerak dalam ni, macam mana permulaan berlaku adalah tengok dekat bateri. Bila panjang letak positif. Bila panjang letak positif. Pendek letak negatif. So, bila panjang, letak positif, pendek, letak negatif. Itu tips dia. Okay. So, bila pendek, tengok macam ni. Kita akan cakap macam, awak ni pendek lah. Awak ni katod. Ah, so, katod tu awak ingat dekat pendek. So, nampak tak dia connect dekat sini? Yang negatif pendek ni, dia connect dekat sini. So, ini kita sebut dia katod lah. Ah, so, cikgu tulis R. R ni katod. Katod. Sampai situ okey. Ha. Okey. So sini panjang, panjang positif, tarik sini, sini akan jadi anode. Gang genius, elektrod ni adalah melengkapi. So kalau satu anode, mestilah satu akan jadi katod. Ha, sini katod. Kalau dekat sini katod, dekat sini mestilah anode. Okey. Ha. So, kita dalam kepala kita nak
make sure dia satu circle tau. Dia satu circle. Okay. Cikgu saja nak tanya, panaskan otak sikit. Kalau cikgu ada anode, dia buat kerja apa? Accept ke donate? Dia ada dua je. Okay, kalau tak tahu pun pilih je, teka je. Ha, petang-petang ni biar tak ngantuk, cuba teka. Kalau cikgu ada anode, dia buat kerja apa? Accept elektron ataupun donate elektron? AC ke don? Kalau anode, anode, anode. Ha. Wah, humble-humble gitu kan? Pandai, genius Aisyah Amirul. Donate, okay? Okay, tak apa. Kalau siapa yang first time pun ilmu baru untuk dia kan? So, ingat anode ni dia akan buat kerja donate. Gang, genius tengok macam ni. Cikgu cerita kat awak. Okay. Dia donate maksudnya, tengok ni, elektron naik atas. Naik atas ni. Ha. So, anode dia akan donate. Donate. Kathod dia akan accept. Ha, dia satu je. Kalau ini donate, kat sini mesti accept. Oh, lah dia terima. Dia ni pun menunggu. Wow, kau dah sampai kat aku. Okay. Lepas tu, pusing sini balik. Ha, pusing sini. Eh, ha, nampak? Kan circle dia jadi. Oh, sini donate. Dia derma. So, dia derma. Derma elektron. Eh, sampai sini. Sini kathod. Dia terima. Ha, jadilah satu circle macam tu. Senang kan? Ha, jadi sekarang, sampai sini okey. Ha, jangan takut. Lagi satu, geng, dalam soalan ni dia memang dah bagi dua-dua ni elektrolisis. Cikgu, saya dah genius dah. Kalau dia tak tulis pun dalam statement tu, dia dah cakap dua-dua ni karbon. Dua-dua ni karbon. So, kalau dua-dua elektrod dia sama, dia adalah elektrolisis. Kan? Easy, man. Okay, now mulalah cerita. Ha, sini anode kathod, anode kathod. Macam mana? Siapa yang terpilih dekat sini? Siapa yang terpilih kat sini? Okay. So, sekarang kita mula dekat sini. Eh. Gang genius. Cikgu nak awak jadi orang paling terbahagia. Kalau ada dua orang ni, tak ada orang lain. Dia orang ni lah yang terpilih. Okay? So, cikgu sebenarnya, kenapa eh? Soalan ni kenapa? Dia nak tanya macam mana nak buat equation. Okay. So, dalam cerita ni eh. Bila kita panaskan. Okay. So, anode, anode, anode. Dia akan derma. So, cikgu nak ingat macam ni tau. Cat akan tertarik dekat cat. Macam ni. Ada dua orang. Pak Mail. Pak Mail dengan Ismail. Lol. Pak Mail dengan Ismail. Eh, tapi kena satu perempuan. Okay, so okay lah. Pak Mail dengan Izzati. Ha, Pak Mail dengan Izzati. Okay. Now, diorang ni nak buang cas diorang ni tau. Diorang ada cas kan? Pak Mail 2+. Lambung 2+, lead 2+, Izzati cikgu minus. Cikgu sangat negatif. Ah, cikgu minus kan? Okay. Tapi disebabkan cikgu ada cas dan pemain tu ada cas, kami nak buang cas kami. So, word ni adalah discharge. Buang cas. Kami nak discharge. Kami nak discharge. Ah, bahasa Inggerisnya discharge. Bahasa Melayunya adalah nyah cas. Nyah cas eh? Buang cas. Okay, so dalam cerita ni, kita start macam mana nak pilih yang mana satu. Ha, so, dekat sini, cat akan tertarik dekat cat. Ingat tu, cat akan tertarik dekat cat. Ha, cuba komen sikit. Cat akan tertarik dekat cat. So, cikgu lukis yang ni terbalik sikit biar awak nampak. Ha. Cat tertarik dekat cat. N akan tertarikkan N. Which mean, cat cikgu, cat ion. Dia ni cat ion. Cat ion. Cat ion tu apa? Ion yang bercharge T. T tu positif, kan? Ha, so, oh cikgu, sayalah charge positif tu. Ha, dia tertarik dekat kathod. Untuk apa nak buang charge dia? Ha, jadi, kathod dia cakap, okay, nanti dulu ada berapa kriteria yang saya perlu consider nak pilih awak ni. Sebab awak datang kat saya, awak nak buang cas kan? Tapi nanti dulu, ha, tak boleh senang-senang je. Ada kriteria, ha, terma dan syaratnya kan? Ha, so, geng, cuba komen dekat kathod ada berapa terma dan syarat tu? Ada berapa faktor? Cat tertarik kat cat, pandai Azrul. Ha, cat tertarik kat cat, N tertarik kat N, well done. Ha, Azrul, Aisyah, yes. Siapa yang, cikgu saja ya, cikgu saja je. Siapa yang ingat, kita tengok macam ni. Ini positif kan? Okay, ini positif. Sini negatif. Ah, macam ni lah. Siapa yang ingat positif, negatif, dia tertarik ke negatif. Negatif tarik ke positif. Ah, benda-benda yang tif-tif-tif tu, buang. Ah, cikgu tak nak awak ingat tu.
Cikgu tak nak awak ingat positif tertarik kat negatif, negatif tertarik kat positif. Tak nak. Cikgu tak nak awak ingat macam tu. Awak pegang je satu, iaitu cat tertarik kat cat and tertarik kat N. Sebab cat, cat and N ni elektrolisis boleh, sel kimia pun boleh. Okay? So lepas ni siapa yang fikir positif tarik negatif, negatif tak nak. Tak nak fikir macam tu tau. Tak nak. Tak nak. So ingat cat tarik kat cat and tertarik kat N. Ha. Hi Danish. Yay, Cikgu Izzati kembali. Yeah. Ha, Cikgu excited lah nak jawab. Okay. So sekarang ni bahagian cat ion. Cat, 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 cat tertarik kat cat. Jadi dia pun tertarik kat cathode. Cathode. Pak Mail datang kat cathode kan. Cathode, saya nak buang cas saya. Boleh tak? Ha, cathode cakap. Okay, boleh. Ha. Kedudukan ACK, awak mesti pilih yang bawah. Okay, so sekarang ni kat cathode ada satu je faktor. Cikgu ajar kan, kalau confuse satu dengan tiga, dekat cathode tu, kat T. T tu nampak satu. Sebab cikgu masa sekolah, cikgu confuse dia ada satu ke tiga faktor. Dua nombor tu pisang kan. So cikgu figure out dekat T tu nampak satu. Ha, so satu je faktor. Kedudukan ACK pilih yang bawah. Tapi cikgu, dia seorang je ada. Jadi kita pilihlah dia. Sebab tak ada orang lain juga kan? Jadi kita ambil je dia. Tak apalah, tak ada yang duduk atas, duduk bawah, awak menang. So ambil je dia. So cikgu buat equation dia macam ni. Nampak ke? Okay, so cikgu ada PB2+. Nampak? Cikgu ambil dia. Cikgu ambil dia PB2+ ni. Dia nak discharge, buang cas dia. Jadi, cikgu buat macam ni. Daripada tengok macam ni eh, cikgu buat dulu. Okay. Awal-awal kan dia macam ni kan, PB2+. Dia nak buang cas dia. Dia nak buang macam ni. Tada! Hilang dah. Ha. Gang genius cikgu ajar. Plus, buat plus. Plus, sini buat plus. Nombor dia berapa? 2. So, sini 2E. Easy man. Siap dah. Ha, persamaan setengah dekat cathode. Easy. Ha, Hilmi. Yes, both. KSSM, KBSM semua boleh sebab semua dah genius dah belajar elektrolisis ni. Okay? Easy. Ha, so cikgu tulis ini equation dekat cathode. Cikgu minta permission in Malay ya. Dekat cathode. Cikgu-cikgu saya dah faham. Cat ion tertarik dekat cat, cathode. Cat dekat cat. N ion tertarik kat N, anode. Ha, N tertarik dekat N, anode. Cikgu tulis N ion kat sini. Kalau tak nampak ke apa, cakap tau. Ion yang bercharge T tu positif. Okay. Kalau kat sini pula, kalau kat sini pula, N ion tu apa cikgu? Ion yang bercharge N negatif. So, lah cikgu, I minus dia seorang je yang negatif. Okay, dia pun la berenang kat bawah ni. Dia pergi tertarik dekat N anode. N ion, aku nak N ion ni, tak nak terpergi anode lah. N tertarik dekat N. Anode, N ion, dia ni datang kan, cikgu datang, I minus datang. Cikgu Izzati datang kat sini. Anode, tolong buang cas saya. Saya nak discharge, buang cas saya. Minus ni saya tak nak. Ha, saya nak jadi baik. Okay, jadi Enoch cakap. Gang genius, cuba komen. Ada berapa faktor? Enoch cakap, sabar dulu Izzati. Sabar dulu anak muda. Ada berapa terma dan syarat yang kita perlu? Ha, tak boleh. Awak tak boleh ni. Awak tak boleh buang cas nanti dulu. Saya ada 3 kriteria. Berapa? Genius! Yay! Korang main genius kejap je. Ha, ada 3. Dah tak confuse dah kan? Ada 3. So yang pertama adalah tengok elektrod. Kalau logam, kita kena pilih logam tu. So bila kita tengok, saya tengok diri saya. Saya tengok diri saya ni karbon. Saya bukan logam. Jadi turun faktor nombor 2. Kriteria yang seterusnya, jeng, iaitu kepekatan elektrolit. Okey, kalau dia ni pekat, ada CBI, kita pilih dia. Cikgu, saya tak tahulah dia pekat ke dia tak pekat. Tak payah risau. Dia je yang ada. I minus. Kalau pekat, ada CBI, pilih CBI. CBI tu CL, BR dengan I. Ada I lah cikgu. Jom pilih dia. Cikgu terpilih. Yeay, cikgu pun happy. Cikgu terpilih. Cikgu tulis bawah ni. Sini boleh nampak? Cikgu buat I kan? Mula-mula cikgu negatif sungguh. Gitu macam. Stresnya. I minus. Okay, cikgu ajar tadi plus dengan plus. Kan ini pun mudah kan? Bila minus, buat minus.
Minus, buat minus. Minus tu sebenarnya arrow. Arrow. So kalau tadi dia nak discharge, nampak tak dia daripada ada charge hilang. Pamael, pelambang Pamael. Okay, cikgu ni pula iodida ni I minus kat sini tak nak charge lah. So dia I saja. Tapi cikgu CBI group 17. 17 adalah duit atom. So bila kata duit, kita kena tulis dia sebagai molekul. Itu. Jom cikgu kita buat persamaan setengah dia. Okey, jom. Alright. So geng tengok macam ni. Bilangan I ada 1 kan kat depan. Belakang ada 2, tak balance lagi cikgu. Okey, cikgu perlu letak nombor berapa dekat depan ni? Ha, cepat. Cikgu komen. Cikgu perlu letak nombor berapa kat depan ni? Cikgu badan je kat lain, cikgu comot. Ion yang bercharge positif kat sini. Ha, berapa? Berapa? Pandai, genius. 2. So, cikgu pun letak 2. Merah lah. Okey, letak 2. Elektron le positif. Positif, positif. Duduk kat dia. Elektron tak suka negatif. Jadi, elektron duduk sebelah sini. Berapa? Ha, tambah 2 elektron. Kenapa 2 cikgu? Sebab macam ni. Cikgu seorang I minus, Izzati seorang negatif. Bila awak dah letak 2 kat depan ni, maksudnya awak dah wujudkan pop. Ada kembar lagi 1. Imagine sebelah sini ada Izzati lagi 1. So total kami adalah negatif 1 tambah negatif 1, negatif 2. Elektron ni negatif, which mean dalam ni maksudnya awak menambah 2 negatif kat sini. So that's why dia macam tambah 2E. Nampak aje macam benda yang baik kan, positif kan. Tapi kita macam menambah 2 elektron, 2 negatif kat situ. Dia jadi balance. Easy man. Senang sangat kan. Okay, cun. Dah settle kat sini. So cikgu rapatkan sikit lah. 2i minus eh. 2i minus. Macam tu. So kalau situ cathode, sini adalah equation untuk anode. Easy kan. Macam tu. Okey, boleh? Boleh kan? Okey, kita sikit lagi. Habiskan yang atas ni pula. Cikgu percaya awak. Awak boleh. Cikgu padam sekejap ni sel Y. Maksudnya sel bagian atas ni lah. Okey. Cathode dengan anode. Bila cikgu percaya awak confuse anode cathode je ni. Tapi bila yang awak dah laju anode cathode tu, awak tertarik-tarik tu, awak dah laju. Easy. Now, gang genius. Jom, jom. Kita buat sama-sama kan? Okey, cikgu ready dulu. Cathode dengan anode. Ketot dengan anode. Kalau kecil, sorry. Okay. Cat, cat, cat. Siapa tertarik kat cat? Okay, cepat. Cuba komen. Petang-petang ni. Jom belajar chemistry dengan cikgu. Okay. Cat, cat, cat. Siapa tertarik dekat cat dan kat atas ni? Ada 4 orang. Halim, Halim, Claudia, Ohana. Siapa yang tertarik dekat cat? Ada 4 orang. Taklah 4 orang, 3 orang. Okay lah, boleh lah. Yes. Pandai, genius, ken ion. Halim lah cikgu. Halim seorang je ken ion dalam cerita tu kan. Jadi kita pilihlah Halim. Sebab dekat dekat ketot pun tak banyak kriteria. Satu je kriteria. Lagi satu memang dia pun seorang. Okay, ketot kita pilih yang bawah. So memang H plus seorang, jadi kita pilih dia kan. Warna biru okay ke? So cikgu buat macam ni, H plus. Nampak ni kita pilih kan. Okay, siapa yang student yang pisang macam ni? Cikgu, saya tak tahu sekejap atom, sekejap ion. Itulah maksudnya ni, nampak ni. Awak ambil start dengan P plus, PB2 plus. Sebab tak awak kena start dengan dia. Dia nak discharge, buang ion, buang charge. Dekat sini I minus, itulah yang awak tulis kat depan. Dia nak discharge, buang charge. Dia jadi I2. Boleh kan? Okay. So dekat sini, awak ambil H plus tu. So awak tulis dia dulu. H plus jadi H2. Dia macam I2 ni, dia kena dalam keadaan molekul H2 eh. Okay, cikgu ajar plus buat plus. Cikgu berapa E dekat sini? Okay, kena balancekan dulu. Hidrogen dekat depan ni 1, dekat belakang ni 2, tak balance kan? Jadi kita letak 2. Kita letak 2 kat depan ni. Jadi dia ada 2 H plus kat sini.
Sekarang ni awak imagine macam ni. Cikgu bukan cikgu, cikgu bukan I minus sekarang, cikgu dah jadi Halim pula ni sekarang. Nama cikgu adalah Halim. Cikgu charge positif. Baik dah cikgu sekarang. Wow, cikgu H plus. Ha, so cikgu H plus. Bila kata eh letak 2 kat depan, jadi maksudnya cikgu ada H plus, ada Halim lagi 1. Ha. So berapa total charge kami? 2 plus kan? Ha, that's why cikgu wujudkan plus 2E dekat sini. 2E. Ha, plus 2E barulah dia balance. Geng genius, cikgu ingatkan balik sebab cikgu percaya awak okey je. Kenapa awak gigih nak buat elektron ni cikgu? Kenapa kita gigih nak buat ni? Sebab kita nak balancekan keadaan charge, total charge kanan dengan kiri. Maksud cikgu kanan kiri adalah bahan dengan hasil. So geng genius, cikgu saja nak tanya, cikgu saja nak tanya. Kalau awak tak tahu pun awak teka je. Okay, get molekul hidrogen ni berapa charge dia? Cikgu ada molekul hidrogen kan? Berapa charge molekul hidrogen? Hidrogen molekul. Ha. Ha, apa yang tak disangka tu? H duit atom eh? Eh bukan, bukan. Dia bukan duit atom tapi awak ingat dia akan jadi gas hidrogen. Okay, dia akan jadi gas. Kalau yang dui tu, ingat CBI je lah. Cikgu selalu hafalan itu je. CBI, Cl, Br dengan I. Itu yang dui atom. Ha, kalau hidrogen, dia nak jadi gas hidrogen. Ha, gas kena H2. Yes, genius, kosong kan? Okay, cikgu nak mantapkan awak. Kadang-kadang kalau siapa yang confused, kenapa 2E ni? Okay, cikgu cerita behind kenapa dia jadi macam tu ya. Okay, dekat depan ni, total dia adalah plus 2. Nampak? Halim seorang, tapi ada 2 set. Maksudnya awak akan nampak macam ni. H plus tu ada 2. H plus tu ada 2. Ha nah, okay? Awak nampak ada 2 charge positif. That's why lah bila kat sini positif 2, awak nak mewujudkan negatif 2 kat sini. Elektron kan charge dia negatif. Bila awak tulis tambah 2E, awak sebenarnya macam datangkan negatif 2 dekat situ. Ha, awak sebenarnya nak tolak 2. Macam tambah negatif 2 dekat sini. Tambah 2 tolak 2 jadi kosong. Sampai situ faham tak? Kalau faham, cuba kau pilih E. E. E for electron. Ha, mencapai susunan duplet yang stabil. Ha, pandai Danish. Boleh? Ha, yes, pandai. OCBI. Ha, OCBI itulah. Kalau nampak O jadi O2. Kalau Cl, Cl2. Kalau Br, Br2. Kalau I, I2. Kalau H, H2. Okay? Ha. Okay? Okay, nampak? Nampak kan? Ha, macam tu. Okay, jadi sekarang okay, cikgu saya dah faham. Jom kita pergi dekat anode. Okay? Alright. Ha, ini dah start dah ni. Okay. Anode. Geng, NNN. Siapa tertarik dekat anode? Anion. Ada 2 orang lah cikgu yang anion, Cl- dengan OH-. Dia pun bergerak dekat anode ni. Ha, dia orang pun bergerak. Memang dah betul bergerak lah ni, betul-betul tepi. Ha, dia orang berdua gerak kat sini eh. Cl- OH-, dia cakap, "Oh, anode, tolonglah buangkan cas kami." Ah, tapi anode cakap, "Sabar dulu anak muda. Ada berapa kriteria dekat anode?" Ada 3. Ada 3 terma dan syaratnya. Ha. So yang pertama, kalau logam, saya kenalah pilih logam tu. Okey, kalau elektrod tu logam. Ni sekarang dia logam tak? Dua-dua karbon. Bukan logam. Okey, tengok yang kedua. Kalau pekat, kepekatan dia, kalau pekat ada CBI, kita kena pilih CBI tu. Okey. Cikgu ada Cl- lah. Ada klorik. Satu ni pekat. Ha, satu ni pekat. Ada CBI pula cikgu, jadi saya pilih dia lah. Ha, jadi Cl pun dia bahagia. Yeay! Saya terpilih. OH tak. Ha, what? Ha, OH tak lah. So Cl terpilih. Jadi cikgu pilih Cl. Cl minus. Gang genius, cikgu ajar. Minus buat minus. Ting, arrow. So dia adalah Cl2. Elektron tak suka negatif. Tak nak duduk sini. Elektron duduk sini. Tambah E. Berapa? Cl sini 1, Cl sini 2. Jadi cikgu kena letak 2 kat depan ni nak balancekan kan?
Ha, so total dekat depan ni nampak ah ha, cikgu cikgu tukar lagi watak. Ah cikgu sekarang bukan I minus, bukan H plus, cikgu adalah CL minus. Claudia. Ha, CL. Cikgu Claudia, charge cikgu minus 1. So bila 2 maksudnya 2 kat depan tu maksudnya pop ada keluar lagi satu Claudia. So berapa total charge kami? Negative 2 kan? Ah, so that's why cikgu buat kat sini tambah 2E sebab bila kata kat sini eh. Gang genius, molekul klorin berapa charge dia? Molekul klorin berapa charge dia? Ha. Ha, pandai semua orang dah boleh jadi cikgu dah ni. Ha. Pekat sebab dia pekat ada CBI. Hmm, betul? Pandai genius kosong kan? Ha, so bila kata sini kosong, cikgu sini kan tadi negatif 1, tapi disebabkan Claudia yang ada 2 set, dia negatif 2 kan cikgu? Ha, kosong ni memang kita tak boleh ubah. Jadi kita letak negatif 2 kat sini. Barulah negatif 2 dengan depan dengan belakang sama. That's why lah cikgu buat, selain yang kita hafal elektron tak suka negatif, tak nak duduk kat sini. Kita duduk kat belakang. Kita letakkan negatif 2 tu dekat sini. So kita wujudkan, kita tulis cara penulisan dia tambah 2E. Macam kita menambah negatif 2 dekat belakang tu. Dah balance. Ha, macam tu. Pair dok, pair dok. Pair dok. Pair. Easy man. Alright. Cikgu percaya soalan ni ditakuti sebab kat sini je, kawasan depan ni je. Ha, alright. Oh, ada lagi yang dekat sini. Cikgu, kan kita pilihan bawah kena ikut kriteria faktor tau. 3 tu tak boleh awak terus langkau ambil nombor 3. Awak kena ambil daripada atas dulu. Oh, first dia mesti jenis elektrod. Kalau logam, kita pilih logam. Awak nampak yang ini karbon. Cikgu tulis nombor eh. Awak kena tengok yang ni dulu. Oh, dia bukan logam lah cikgu. Baru turun kriteria nombor 2. Ada tak boleh terus nak tengok nombor 2 ataupun terus nak tunggu 3 nak tengok daripada atas tau. Okey, baru turun nombor 2, kepekatan elektrolit. Kalau dia pekat, cikgu satu dia pekat. Ada CBI, CL, BR ataupun I, kita kena pilih dia. Ada CL, so sebab tu lah kita pilih dia. Cikgu kalau lah contoh dia tak pekat, dia tak ada CBI, kita nak pilih apa? Pilih OH. Yang ketiga faktornya, kedudukan SEK. Kita pilih yang bawah. So memang OH lah kita pilih. Kalau itu eh, soalannya diubah. Easy. Ha. Okay. Yeay. Thank you very much. Cikgu hargai sangat awak spend masa bersama dengan cikgu. Cikgu nak bagi something free dekat awak. Okay. Okay, so nanti Chinese New Year. Okay, so Chinese New Year, tarikhnya bila? Ha, cikgu selamat tahun Cina. Okay, so bila tarikhnya adalah, okay cikgu dah kena tengok balik. Ha, so kalau bagi tahu nanti tersalah-salah pula. Okay, so nanti akan ada seminar free untuk awak. Okay, tapi sebelum tu awak kena dah daftar dulu. Okay, sekejap cikgu buka. Okay, so tarikhnya adalah 14 hari bulan 2. Ha, 13, 14 hari bulan 2. So cuba tengok kalender. Tengok kalender semuanya, doi. Kalender itu adalah hari apa? Bulan 2 nanti. Cina punya ni 13, 14, Sabtu dengan Ahad. Okay, so Sabtu dengan Ahad tu, yes, pandai Shafira, ada mampu skor. So siapa yang nak masuk secara free kan? Okay, okay. Daftar. Dah daftar. Bagus anak. Okay. Dah daftar. Okay. 13-14 tu kan. Jadi awak akan dapat benda yang lagi free. Kalau awak dah daftar yang itu, awak akan dapat seminar free, iaitu 30 hari bulan 1. Okay. Weekend ni 30 hari bulan 1. Lepas tu Sabtu lagi 1. 6 hari bulan 2. 30. Okay. Cikgu tulis. Saya tulis, ini adalah tarikh yang penting. Okay, so 30 hari bulan 1, 6 hari bulan 2. Okay, ni free.
Tapi macam mana nak dapatkan dua kali yang free ni? Ha, dating dengan cikgu, dengan cikgu PTTI belajar kan? Secara free. Tapi macam mana nak dapat dua tarikh ni free? Awak kena daftar dulu tarikh untuk Chinese New Year tu. Ha, pada yang mana tadi cikgu bagi 13 hingga 14 bulan 2. Nah, awak daftar yang itu, lepas tu awak pop, terus dapat yang ini secara free. Ha, okay? Okay? So, siapa yang nak tanya lagi lebih berlanjut keadaan dengan mampu skor ni, so boleh, ha, cikgu suka soalan Rabiha ni kat mana daftarnya. So, boleh terus DM PTTI, okay, sama ada Facebook ataupun IG, okay? Semua platform pun boleh. So, nanti akan ada orang yang nak explain dekat awak, okay? So, cikgu repeat for the last, okay. Nanti kita akan jumpa, okay, pada Chinese New Year, iaitu 13, 14, hari bulan 2. Tapi cikgu nak bagi top up free seminar lagi untuk awak. Harinya adalah ini, 30 hari bulan 1 hingga 6 hari bulan 2. Tapi yang penting, awak kena daftar dulu untuk mampu skor yang Chinese New Year ni. Okay, gang. Thank you very much. Cikgu sangat hargai. Jaga kesihatan. Kalau ada rezeki, kita jumpa lagi. Bye, gang. Assalamualaikum. Annyeong.